Gerakan anti-Jepun yang muncul pada Perang Dunia Kedua telah memperlihatkan pelbagai penentangan yang dilakukan oleh askar Melayu Diraja yang dipimpin oleh Lieutenant Adnan dalam usaha untuk mempertahankan kedudukan pertahanan askar Melayu di Bukit Chandu. Pada masa itu, Lieutenant General Tomoyuki Yamashita telah memimpin sebanyak 80,000 orang tentera untuk menggempur pasukan pertahanan tentera Melayu yang berjuang bermati-matian untuk mempertahankan kedaulatan tanah air. Walau bagaimanapun, pertahanan Bukit Chandu itu tidak mudah dibolosi lantaran tindakan dan semangat yang dipamerkan oleh askar Melayu untuk menakis segala bentuk serangan yang diberikan oleh tentera Jepun pada masa itu. Pada masa itu, Lieutenant Adnan bin Saidi telah berjuang memimpin sebilangan besar angkatan tentera Melayu untuk menembak setiap satu angkatan tentera Jepun yang mara ke pertahanan Bukit. Sangat kepewiraan yang dipamerkan oleh askar Melayu ini mendapat pujian daripada pesuruh jaya tinggi tentera British iaitu General Arthur Percival yang melihat askar Melayu berjuang bermati-matian. Tentangan terhadap Jepun juga dilakukan oleh Malayan People Anti-Japanese Army yang terdiri daripada sebilangan besar tentera China yang ditindas oleh tentera Jepun. Lantaran penindasan dan kesesaraan yang dialami oleh sebab layanan yang buruk tentera Jepun ini menyebabkan sebilangan besar orang China menyertai Malayan People Anti-Japanese Army yang dibantu oleh bantuan ketenteraan daripada pihak British untuk menentang pendudukan tentera Jepun di tanah Melayu. Pada masa itu juga, kerjasama yang terjalin antara Malayan People Anti-Japanese Army dengan Parti Kuomintang telah terjalin dengan baik dalam usaha untuk membebaskan tanah Melayu daripada penjajahan Jepun. FAS 136 di bawah pimpinan Lord Louis Mountbatten dalam Southeast Asia Command telah menubuhkan pertubuhan khas FAS 136 bagi melancarkan peperangan secara gerila dan tindakan sabotaj terhadap pendudukan Jepun di tanah Melayu. Sebilangan besar orang Melayu dan sebilangan besar masyarakat bukan Melayu telah dilatih menjalani latihan ketenteraan di sekolah di Sri Lanka bagi membolehkan mereka ini disusup masuk ke tanah jajahan Jepun untuk melaksanakan serangan ke atas pendudukan mereka. Mereka dilatih untuk melaksanakan misi serangan melalui payung terjun dan mereka juga diturunkan dengan menggunakan kapal selam di beberapa negeri untuk melancarkan penentangan secara gerila ke atas Jepun. Keadaan inilah yang sememangnya jelas menunjukkan kita bagaimana munculnya beberapa organisasi politik yang memainkan peranan yang sangat penting untuk melancarkan peperangan ke atas Jepun bagi membebaskan tanah Melayu ini daripada penjajahan Jepun, yang jelas sekali menunjukkan semangat nasionalisme orang Melayu dan tanah Melayu itu sendiri begitu mekar untuk bebas.